iPhone user, korang pernah tak bila korang tengah scroll TikTok tu, tiba-tiba korang terjumpa lagu yang best tapi korang tak tahu tajuk lagu tu? Nak tak saya share cara nak tahu tajuk lagu tu tanpa guna apps lain pun? Kalau nak, korang kena save video ni dulu dan tengok sampai habis tau. Korang kena masuk TikTok, korang tarik control center ni, korang hold control center dan korang tekan add a control. Pilih yang recognize music. So, kalau korang tengah scroll video TikTok tu, korang just tarik control center ni dan tekan yang recognize music tu. Dan dia akan bagi tajuk lagu tu macam ni. Menarik kan? So, lepas ni dah senang lah kalau nak tahu tajuk lagu dekat TikTok tu. Dah tak payah susah-susah nak download apps tu lah, apps ni lah. Buat penuh storage je. Betul tak? So, korang rasa benda ni function ke tak? Cuba korang komen sikit.